Dada, nah ini bagus, bagus. Kamu kolej saja hari ini, atau ikhlas sih orang kolej me? Ikhlas sih kali itu kamu? Naida, tuh bukan ikhlas naik sih kali, tuh bukan kolej jek sih kali. Mu ikhlas sih tuh naik sih. Turut na better better bor kau nalar hero kemarin yang cepat kau coba. Nama tuh nama? Mu ikhik kau tuh nama. Mor hero kau power naik dekhi cah tuh body dek mor hero kau. Kepna body ya? Tuh dek ekek jangan ke thapra thapra ikhlas. Ini halat korbek. Ekek thapra me ekek jangan gir bahaya. Mor hero nama tuh? Kita bos ya? Nama. Jom deh deh deh. Hei, thang dong nanti lo tuh no. Nanti lah. Boleh sih. Nai nai boleh sih nai. Ekek jom ke mari ke kita ni ya. Thang, mui ya astai, mui ke? Kau deh. Eh astai rob, eh dekat tuh marbo mui. Bang. Ekhon nai mui kena astai. Nah, tu yang tak, tu yang tak na, tu yang tak, mungkin nak sih, tu yang tak na.